好，同学们大家好，现在我们在 Geography Set D 2020年 Form 2最后一份考卷。同学们， Set C 跟 Set D 哦，是很完整的一个整个 Form 2的 Syllabus 哦。你考试前你一定要拿 Set C 和 Set D 来读一读， OK， 因为它是照着每一课的重点来出题目的， OK， 所以现在 Set D 的也是老规矩咯， OK， 我是希望说你先把它完成，然后你才来听这个视频，然后批改，就大概知道自己哪一个部分需要多背一点点， OK。 好，第一题， kegunaan skala dalam peta， skala 的用处是什么？ OK， jarak 跟 skala 没有关系啊， arah， bearing， OK。 skala 呢主要是 mengira jarak antara dua tempat。 jarak relative 是什么呢？你 form 1的时候学 jarak relative， 我们有五样东西， OK， 五样东西你要知道的就是 hadapan belakang kiri kanan antara，然后它的一个 keyword 很重要，在 detail 入就干， OK， 那个叫 jarak relative， OK。 那 scala 主要是用来算两个地方的距离有多少， OK， 那个是 jarak mutlak， OK， 不一样啊。 jarak mutlak 呢就是 meter 跟 km， 所以你看哦，当它出现 relative 它就没有出现 mutlak 了， OK。 所以 relative 啊，你一定要知道这一个是那个 hadapan belakang kiri kanan 的那个有 detail 入就干的。第二题，一棵树的 symbol 是怎么画的呢？ symbol untuk mewakili ciri fizikal di atas A B C D B 咯，看到这个树吗？这个是沼泽地的树，看到吗？这个是 pokok ni baya bakau， OK， baya bakau 的根部啊是不一样的，你看它浮起来啊， OK， 所以这个是 baya bakau 的。然后这是 hutan， 这是 garisan kontor 呢，是讲着 bukit 的，同学们。OK， 好，第三题 ，X dalam raja di atas ialah X 呢 ？X 啊，几度呢 ？B 啊，23/2，23/2，这个背起来哈，这个地球的东西没有的跑 shortcut 哦，你要再看多两眼一下。OK， 第四题 ，Membekalkan image data yang lebih spesifik satelit yang mempunyai ciri yang dinyatakan di atas ialah 第四题 ，Razat sat。Razat sat， OK， tiong sat satu 啊， tiong sat satu 是那个微型的那个我们讲的那个镜头， OK， miasat 是属于电视的啦， OK， 打跑 live 的， OK， 这一个呢是属于 data image yang lebih specific razat sat， 是比较新的， OK。 好， negara yang manakah berkaitan， OK， mengalami empat musim， 它有四季的，同学们哪一个是有四季的国家？第五题，一跟二咯，一跟二啊， OK， 这两个没有啊。第六题， Pantai Barat Semenanjung Malaysia menerima hujan yang sedikit semasa tiupan angin monsun timur laut。 angin monsun timur laut 是从几月吹到几月呢？我们那一天啊，在上一份的时候我们稍微有提咯，现在11月要进入11月了，所以我们在吹着这个风咯。11月 November to March， OK， 什么地方它会影响很大呢？Terengganu 跟 Kelantan 的一带咯， Mengapa， OK， Mengapa 为什么我们这一带在这一个我们讲的 Semenanjung Malaysia 的 C 的 Pantai Barat 的这一赛的会比较少雨呢？因为 dihalang oleh Banjaran Gunung， 因为 Banjaran Gunung di di Wangsa 把它顶着了， Banjaran di di Wangsa 呢把那个风呢给阻碍着了，所以呢来到我们这边呢就变微风咯， OK， 所以我们这边算是比较安全的。当他吹巴拉达亚的时候，也有一个山或是有一个陆地是在保护我们的，就是那个 Indonesia 咯。所以当他经过 Indonesia 然后再进来我们这里的时候，诶，我们这里又变成微风咯，就这么简单。所以我们这边为什么我们这边发展的比较好， OK， 因为它不受这个水灾啊风向的影响很大。第七题， Jalan Raya Berturap Kekurangan Tumbuhan， 一看这两个 Jalan Raya Berturap Kekurangan Tumbuhan， 我再加多一个那个 Bangunan Concrete， 你一看就知道了， Pulau Harbour， OK， Pulau Harbour 的特点。 Jalan Raya Berturap 就是柏油路哦，就是黑色的马路， OK， 这个马路是吸那热气的，所以它会很热热的， OK， 使到整个地区呢就热起来了，好像温室像。Kawasan yang manakah berfungsi sebagai lapangan terbang antara bangsa， 国际码头这一个咯， Langkawi 这边， Langkawi 啊， Terengganu, Perak, Pahang 都是属于本地的， OK， 国际的 Langkawi， KLIA 也是一个咯， OK， 然后叫 Kuching， 然后 Kota Kinabalu， OK。 Langit cerah tidak berawan，
Langit cerah tidak berawan， 天空没有云。天空没有云是什么季节什么 eclim 的特点呢？ Gurun Banas 沙漠的特点。 Gurun Banas， 同学们，天空没有云就表示说为什么天空没有云会造成什么啊？ Gurun Banas 啊，它白天的时候非常热，晚上的时候非常冷， OK， 所以它是两种气候。因为天上的云啊， OK， 天上没有云吗？没有云导致成那个气候，那个太阳直接照射进来，所以就很热咯，晚上也是如此累啦， OK。 好，第十， Pelabuhan Pelabuhan Muatan Benda Kapal Utama， OK， Kapal Utama A B C D。 刚刚我们才讲不了哦， OK， 刚刚才讲不了那个我们讲的 Kapal， OK， Benda Kapal Utama C 咯， Pasir Gudang， OK， 同学们 C 啊， Pasir Gudang 刚刚才讲吧， Pasir Gudang 很重要的， OK。 我们上一份讲OK， 上一份在 Set C 有特别提到这个本帕巴兰的东西。 OK， Monorail LRT， Apakah kepentingan utama perangkutan Monorail LRT， 主要的好处，主要的重要性是什么呢？ Memendekkan jalan perjalanan， 肯定咯， jarak perjalanan， Menjimat kos， Mengatasi masalah pencemaran， Mengurangkan kesesakan lalu lintas。 OK， 你看啊，这一二三四Monorail LRT KTM Putra Line MRT， 最近你会看到这种 TTT 的啦， OK， 还有一个 KIA Express， 主要是使到整个的距离能够缩短，然后mengurangkan kesesakan lalu lintas， 减少塞车， OK。 12， 一看这个是什么来的， Satellite， OK， Satellite 在马来西亚有几个地方有，你要背起来，老师特别叫你背起来三个， OK。 12题啊， Melaka 跟 Labuan，马拉克跟拉布安，同学们 Negeri Sembilan 没有啊，马拉克拉布安， OK。 好，第十三题， Aktiviti yang mana yang dijalankan oleh para nelayan di kawasan Belore November hingga March， 刚刚讲吹着什么风？ Musim angin monsoon timur laut 东北季候风。东北季候风的时候，请问这个涂黑的部分，这些渔夫啊，他会在做什么呢？ Membaiki pukal， 不可能 menangkap ikan 吗？他不可以出海，他走去 Menoregeta， 他是渔夫耶， Menoipadia， 所以 CD 是不可能的答案来啊。同学们，有时候我们乱圈答案也要圈到有智慧一点点，如果你圈 CD 啦，就表示说你完全没有看题目啊。 OK， 人家就讲 Nelayan， Nelayan 就是 Geta， 就是一干，那个一干有关系啦，对不对？关 Geta 什么事情，关 Padi 什么事情，对吗？ OK， 所以 Menbaiki Buka， 所以这边 EABCD 啊，如果你专心的看题目，只有一个答案是最有可能性的，而且是最合逻辑的。OK， 十四题，这个是 igloo 来的，同学们。OK， gambar raja di atas berkaitan dengan cara hidup di kawasan iklim tundra， 很冰的、很冷的地方。gambar raja di atas 这个是什么来的？油棕树，你看见吗？棕油树来的，这些都是棕油果，红红色一串一串的，看见啊？所以它是属于 katulistiwa， katulistiwa 油棕树吗？我们这边就一堆了。Okay, Protokol Kokyo 1997年， kerjasama antara bangsa di atas berkaitan dengan usaha mengurangkan pembebasan gas rumah hijau. Okay, mengurangkan pembebasan gas rumah hijau. 这一个是在 technology hijau， 就是在我们最后一课我们读的时候有特别叫大家记起来或者是背起来的一个。Okay.好， Berkhidmatan Park and Ride Trade Bicycle， 就是鼓励你好好的踏脚车，去哪里不要用汽车，不要用你的摩托车等等的。 OK， 这一个是主要是要带出什么东西呢？ Berangkutan Lestari， 它是属于 OK， Berangkutan Lestari。 Pilih pernyataan yang merupakan kesan negatif telekomunikasi， kesan negatif telekomunikasiPenyebaran maklumat yang tidak tepat， OK， kesan negatif 啊， negatif 咯， tidak tepat 咯，就是没有那件事就传到有那件事咯。 Aktiviti berdagangan terpantas， 这个没有问题，这是好出来的。 Issue sensitif tidak dapat dibincang， pencurian maklumat dalam sistem pengkalahan data， OK， 这两个一跟四，一跟四是属于 negatif 的，然后二跟三是属于 positive 的，同学们， OK， 所以答案是 boy， OK。好，继续啊。所以九题跟二十题都来自这个图，这个世界地图啊，你要看清楚这个世界地图了。Lapangan terbang antara bangsa， 这两题很冷门的啊。
OK， 你给我这个地方我都忘了是在哪里哦。OK， 这个 PR 第十九题答案是 Apple。OK， 然后二十题 R。OK， 这个地方 Belabuhan Jeddah， Belabuhan Jeddah 有特别叫你背起来啊。OK， 因为有几个 Belabuhan 是比较重要的在我们的 nurse 里面，所以当我们在学那个 Belabuhan Bangkutan 那一课第六课吧，应该是 OK， 我们有特别有几个国家的背起来了，其中一个 Kapang 啊 Labangan Terbang 那个 Dubai 咯 ，OK， Hong Kong 的 Belabuhan 哦，这都是比较重要的，还有那个 Japan 的那个 Bullet Train 哦，这都是比较重要的，在上一份我们就有出现几个咯。Bullet train 啊等等的，所以为什么我说 C 跟 D 是很好，你真的很懒惰的话你就要拿 C 跟 D 来做总复习、哦、OK 好 Bahagian B 我们进入 Scala， 什么叫 Scala 这个东西要背起来哦。OK 通常在 Bahagian B 会叫你写比较长的东西。 Scala 呢 keyword 是 Nisba jarak di atas betul berbanding dengan jarak sebenar di atas permukaan bumi。 OK 你看啊 Nisba jarak 是 keyword分数的来源啊 ，nisbah jarak di atas betul berbanding dengan jarak sebenar。OK， jarak sebenar 另外一个 keyword。OK， 好 ，jarak 什么叫 jarak？ Ukuran jauh di antara satu tempat dengan tempat yang lain。搞定哦。然后那个这个 B 项的一二三四五六啊，同学们这个是写罢了哦，画咯。Scala Lulus 啊，就是我们常常看到的咯 ，Scala Lulus。然后呢，就到 Pecahan Wakilan，Pecahan Wakilan 就是 Nisba Ratio， 你学的那个 Mathematics 有学的，学 Ratio 的方法。然后呢 ，Scala Benyata 就是句子啦 ，Satu cm Wakili 多少的 ，OK， 所以这个一二三四五六，你应该要对完的啊。然后 C。Jarak lurus dari T ke R boleh diukur. T 去到 R, jarak lurus. Jarak lurus 啊，这个问题是常常会问的。直路的线我们可以用什么来量？ Pembaris 跟 jangka tolok。 Jangka tolok 啊，就是你的那个画圆圈的圆规啊，那个圆规。然后有你整个一 set 里面哦，还有一个是属于两边都是尖尖的。圆规是一边尖一边有铅笔嘛，对不对？Jangka tolok 呢，就是两边都是尖尖的那一个啊，那一个是拿来量距离的，或者是 jarak gedas。这边总共有三个答案，但你只需要写两个，就看你记得哪两个咯，你把两个给背起来了，本 baris 是一定上场的啦。OK， 那来到了 S to T，S to T 是弯曲的路，弯曲的路呢，我们会用 benang 跟 jarak gedas，benang 跟 jarak gedas。OK， 把它给啊、就是弯曲的路嘛，因为。Jarak sebenar garis melengkung S ke P dalam betul ialah jarak sebenar 8 cm 5 cm。 OK 好，我们进入第二题，第二题也是很 simple 的，就是有一个的 betul。 OK 同学们，这个的 betul 其实是很重要的，每一个 geography、哦、它一定有一个部分把它跟 B 啊，一定有十分，一定有十分是 for 一个 butter。 那他问你的东西啊，问你的东西除了 ara 就是 rujukan grade， 然后呢就是那个我们讲的 physical budaya， 四样东西不了，总结问你的东西。 OK， 所以我们来看看现在他主要又在问我们什么啊。 Simple P dan Q di dalam butter digunakan untuk mewakili。 P 是什么来的？ Jalan Raya 咯，同学们在petunjuk这边写个 P 啊。 OK， 他没有给你，它是 symbol 啊，我们讲的 garisan， symbol garisan 线条。 OK， jalan raya。 Q 呢， Q 这一个你看到这个 pattern 的，它是 jambatan 来的，桥来的。 OK， jambatan 一个 jalan raya 一个 jambatan。 OK， 然后就会问你方向了。 Sungai Jernih mengalir ke arah， 每一次这样子问的哦，我们要看 Sungai Jernih， 你觉得它是从这边流来这边，还是这边流去那边？海在哪里？这条河的终点就在哪里？ OK， 所以它应该是从这一个方向，它流去哪里？流去大海吗？所有的河流流去大海吗？所以它流去色拉丹。 OK， B 啊，所以明显啊，它流去色拉丹。 Pola bertempatan yang didapat di RG 6222 6222，这个地方的 Pola bertempatan 6222，看到这个地方这个格子啊， 622是这个格子啊，先看横的数目再看直的数目啊，这个地方明显是
巴普萨，因为它在十字路口，而且它附近什么都有啦，有巴加巴的埃拉啦，有巴加巴 post 啦，有 sekolah 啦等等的这个格子里面。OK， 好，然后所以为什么它是巴普萨啊？第一，你要这个 Chiri Physical 的 6023是这个格子来的，同学们，这个是什么来的？ Garrison Condo， 还有你看到这个中间这个好像花朵这样的，所以它是属于虎蛋，虎蛋 ，OK。然后 Rujukan Great Enam Uncle untuk Berjabat Post， Berjabat Post Enam Uncle， OK， 避免你忘记啊，同学们，你用尺在这条线上平均的分成十个格子。然后他问你的 Berjabat Post， Berjabat Post 在这边吗？到底是他的 Rujukan Grade 是什么？你正式考试啊，你的老师一定要你量到准准的，因为你的老师会给你2cm， 就是那个格子的长度一定是2cm 的，所以你一定要平均的用尺把它分成十个格子，你才能够有准确的 Enam Uncle 的 Rujukan Grade。 OK， 622231 好， FX 也拉 Garrison， X 也拉 Garrison， 我们看到这个 X 啊，它指着的这个我们叫 Timuran Garrison Timuran， 因为它是从 Barat 划去 Timur 的直的线，横的线 Y 啊叫 Utaraan， 因为它从下面划到去上面往 Utara 的方向去跑的。 OK， Berikan kesan akibat kegiatan ekonomi yang dijalankan RG 606224 看到这边有个 kilang 啊， OK 606224这边有个 kilang 啊， kilang 会带来什么？ Pencemaran udara， Pencemaran udara， 其实还有其他的啦，那为什么这边只用 Pencemaran udara 呢？因为它离这个河流很远，如果它在河流的旁边，你就写 Pencemaran air，OK， 或是本车马兰苏爱 ，OK， 但它没有哦，就本车马兰乌达拉这边有个疙瘩的地方，它应该是橡胶的，就是处理这个橡胶的疙瘩的一个工厂咯，像那个臭味一定是冲天了啦 ，OK， 好，然后亚德干舍巴帕蒂是衰底达南迪卡瓦山巴兰伯德迪亚达斯，为什么帕蒂适合种植在这里？卡瓦山达纳帕吗？两个啊，你写其中一个咯，达内阿罗维姆杨苏布 ，OK。两个都很重要哦。帕地呢，它是适合种在卡瓦山塔纳帕玛的 ，OK。然后帕地的泥土呢，它必须要有这种泥土才能够种的，就是塔内阿罗维姆养苏波 ，OK。好 ，physical budaya，physical budaya 应该很简单哦，你在本敦族里面找咯 ，OK。我勾起来的都是 physical，OK、okay?。加拉拉亚不是啊 ，OK，physical、okay? 有包括了不丹哦，苏埃咯 ，control 咯。OK， 还有 ，Baya Bakau， 上面总共有，还有这个 Pantai Berpasir， 1、2、3、4、5，你只需要写三个不了，其他的我没有勾的都是布达亚，所以你就随便写三个咯，其中三个是答案咯。OK， 好 ，Next。Chiri Chiri yang terdapat dalam peta topografi。Ciri-ciri yang terdapat dalam peta topografi. Mempunyai tajuk, skala dan petunjuk. Peta topografi 啊，同学们，它必须要有五样东西。OK， 这边你可以写，在这一篇文，在这一个地图里面，这个地图里面有 tajuk, skala dan petunjuk。Menggunakan skala dan simbol-simbol tertentu menggambarkan ciri bandang barat fizikal dan bandang diri bandang ciri daya budaya sesuatu kawasan. OK， 你这边可以写 symbol 什么啦，它有 symbol garisan symbol singkatan perkataan 啊，还有那个我们讲的 symbol titik， 你看到pertempatan的一个 dot 一个 dot 的就是 symbol titik 咯。 OK， 好，你可以写它的 symbol 稍等啊。好，又来到了这一个布达兰跟布雷达兰了 ，OK， 自转跟公转 ，OK， 自转会带来的有三样的东西啊 ，kejadian siang malam, kejadian pasang surut, perbezaan waktu tempatan，OK， 然后呢，公转会带来的东西是 empat musim, fenomena gerhana，OK， 这两个啊 ，kesan， 然后又来到了填，上个星期我们有填一个表的。啊，他又再填多一次，表示说这一个是在整个风度里面，其实是很重要。你风吹也会遇到他的哦，同学们。
这个图表你还会迂回它一下 ，OK？ 所以呢，我希望说你能够填妥一下这个图表 ，OK？ 所以 P 21 March 咯，然后你记得第一个，基本上接下去的月份就很容易处理了。Gary San Gary Stewa 它停留在什么线上？啊、然后它是 equinox 不信不啊，这个东西得背起来，你要花点功夫一下，同学们。这已经是我们第六次吧，我们已经进入很多份考卷了 ，OK， 这是其中的，应该是第五次了，进入这一个图表 ，OK， 这图表它在考试里面不会这么恐怖，叫你填完整个图表，它一定是空了四到五个格子让你填进去的，特别是日期它一定会空一个咯，然后 garrison 这 garrison 很重要，它停留在什么点呢、啊？什么 garrison？OK， equinox 跟 solstice 这个也是很重要。OK， 它是什么季节？好，来到了 C， Lukis Raja， OK， untuk menggambarkan fenomena gerhana matahari。OK， 同学们 ，gerhana matahari 啊是什么跟什么在同一条线上？地球、月亮还有太阳在同一条线上，所以我们就。有一些的地区呢，就月亮遮着了嘛 ，OK， 所以这个是 C 的图案 ，OK， 好，然后他叫你解释咯 ，kata kunci 啊 ，kata kunci 他给了你，然后叫你解释 ，OK， 我们来看看 ，fenomena ini berlaku apabila bulan berada di antara matahari dan bumi， bulan berada di antara matahari dengan bumi dalam satu garisan， 这是第一句。有分数的句子啊 ，ini menyebabkan bulan menghalang cahaya matahari keyword，OK， 可 bumi dan bayang-bayang bulan melindungi bumi。Gerhana penuh berlaku di zone umbra， 所以你看到、啊、这个图啊，有 zone umbra， zone penumbra，OK，、okay? 这个东西你不解释了，基本上也不会影响你的分数啦。你能够背就背起来，如果不能的话就背到这里罢了。Bayang-bayang bulan melindungi bumi. OK? 好，第四题。Penjelasan penyataan-penyataan ah, yang berikut. Jalan raya, jalan kereta api, sukar, di bina. 这边都是那个第六课的东西，几乎都是第六课的东西，就是关于到pengangkutan的，jaringan pengangkutan的。我们等一下也会看到说 LRT 的出现啊。啊 ，kapal terbang 的出现啊？为什么那个马路 Jalan Raya 跟 Jalan Kereta Api 这么难在 Sabah Sarawak 里面？因为 bergunung ganang dan melibatkan kos pembinaan yang tinggi. Bentuk muka bumi bergunung ganang. 你也可以写 bentuk muka bumi berhutan tebal lah， 也可以啦，这个也是没有问题。OK， 然后呢，它主要是 melibatkan kos pembinaan yang tinggi。如果我们要在这个山区里面建路啊，它的费用是高一倍的。OK， 跟平原跟丹纳帕玛来相比 ，OK。第二 ，kegiatan perlombongan biji timah pada zaman penjajahan mempengaruhi pengangkutan di Malaysia， 怎么样影响呢？最主要影响的是 menggalakkan pembinaan jalan kereta api， OK， jalan kereta api bagi memudahkan biji timah diangkut dari Lombong ke pelabuhan， 就是我们主要影响的是啊、火车路。我们所谓的火车路啊，是以前战争被占领的时候到现在我们用着都是同一条火车路。OK， 只不过它有稍微被修补一下、啊、等等的。OK， 第三 ，pengangkutan penting untuk aktiviti pertanian， memudahkan penghantaran dan pemasaran hasil keluaran。OK， 所以为什么 pengangkutan 这么重要吗？它主要是方便整个 penghantaran dan pemasaran hasil keluaran。D， penting lawat sesuai untuk pembinaan pelabuhan。OK， 为什么呢？terlindung daripada tiupan angin kencang， terlindung daripada tiupan angin kencang。OK， 一 jaringan jalan raya lebih padat di pantai barat semenanjung Malaysia。为什么呢？ bentuk muka bumi yang rata dan luas serta menjadi tumpuan penduduk。rata dan luas 是很重要的 keyword。OK， bentuk muka bumi tanah pama 你也可以写 tanah pama 啦，你也可以写 rata dan luas 啦。可以成为了人口的堆积地 menjadi tumpuan penduduk。 然后来到了 kepentingan real bersepadu di kawasan bandar， 就是 KL Central 啊，讲这的是主要就是 LRT 啊， Putra Line 啊， MRT 啊， KTM 啊， Taxi 啊， Bus 啊，都在这边，主要是 memendekkan masa perjalanan dan mengurangkan kesesakan lalu lintas。
memendekkan masa perjalanan dan mengurangkan kesesakan lalu lintas. Okay, G, pengangkutan udara penting di Sabah dan Sarawak. Okay, 为什么呢? Pengangkutan darat masih kurang maju. 或者是你可以写 terhad 这个字也可以啦，也没有错。 Kurang maju 也没有错，一样的意思来的。 Dasar kerajaan ialah, okay, 可是ialah salah satu faktor mempengaruhi jarangan pengangkutan di Malaysia, 对吗? Memperuntukkan peranjauan, okay, peranjauan 呢就做费用, 整个的费用是他在处理咯, setiap tahun untuk memajukan sektor pengangkutan. Okay, 我们讲的什么财政部啊, 财政啊, 钱啊, 都来自这个地方咯, 如果政府要发展那个地方, 那个地方一定是可以被发展起来的, 因为资金来自政府嘛, okay? 好,我们 carry on 啊, 第五题, 第五题啊, 同学们, 你一定要抄完整的, 然后把它背起来, 每一个图画 都是那一个 eclim 的 keyword 来的, OK? 你把镜头停着，抄完整的，然后把它背起来。你要拿着这一份资料去背 ，OK？ 因为这个图画的问题 ，OK？ 好，第六题 ，lengkapkan tempat kosong dengan jawapan yang tepat. 填充题 ，pengangkutan di Asia terbahagi kepada pengangkutan darat. Air, udara. Okay. Darat, air, udara. Darat, udara, air. Air, udara, darat, 都可以. Jepun terkenal dengan sistem pengangkutan kereta api berkelajuan tinggi. Pengangkutan kereta api berkelajuan tinggi. Okay. 然后, yang berbentuk aerodynamic, okay. 然后呢，它主要是 pengangkutan ini membolehkan penggerakan penduduk, 然后最后 meningkatkan darjah ketersampaian, okay. 好，接下去 landasan pendaratan kapal terbang di Dubai. Okay, di lapangan terbang antarabangsa Dubai. Lapangan terbang antarabangsa Dubai. Pelabuhan yang tersibuk di benua Asia ialah Pelabuhan Hong Kong, Teluk Victoria. Pelabuhan Hong Kong, Teluk Victoria. Lengkapkan jawapan raja di bawah. Okay, lengkapkan. I, masyarakat. Meningkatkan peluang pekerjaan, meningkatkan darjah ketersampaian. Alam sekitar, perubahan landscape, pencemaran air di kawasan perairan. Lalu, 来到了 ekonomi, meningkatkan pendapatan negara, meningkatkan kemasukan pelancong asing. 六个东西, kesan pengangkutan, 会影响的东西. Okay? 然后, pusat persinggahan kapal dari serata dunia. Nyatakan tempat yang berkaitan dengan pernyataan di atas, jelaskan kesan. 他讲着的是, Pelabuhan Hong Kong, 就是那个 Teluk Victoria. Dan kesannya ialah, kapal ialah pencemaran air akibat minyak daripada kapal yang menyebabkan kualiti air. 这是一个咯, merosot dan kepupusan hidupan akuantik. 因为它是码头嘛, 它是全世界最繁忙的码头. Kesan negatif terhadap pusat hidupan akuantik juga disebabkan penebus gunaan tanah di sekitar kawasan tersebut. Okay? 第七, Universiti Melaya, okay, menjalankan aktiviti di atas. Jelaskan bagaimana aktiviti di atas mampu memberi impact kepada alam sekitar. Kempen ini dapat mengurangkan kesan negatif terhadap alam sekitar akibat bahan buangan yang kita hasilkan. Okay. Amaran kita semula dan buangan sifar
zero waste, diberikan penerangan, okay, penengkapan, penengkatan, perusahaan blablabla, di tempat perubusan sampah melalui kaedah 5R. Okay, 这一个啊，你写不出来啊，我个人觉得 ，OK， 这一个东西啊，你看到五个垃圾桶吗 ？OK， 5R 的好处是什么呢？第一，buang an sifah， 这是 keyword 哦 ，amaran kita semula dan buang an sifah。第二 ，mengelakkan daripada membenarkan sampah ke tempat pelupusan。OK， 第二咯 ，OK， 两个 point。好，然后来到了5R是什么东西 ？Retain, repair, reuse, reduce, recycle。首先第一个 ，OK， 他要你写什么啊 ？Huraian dan contoh 嘛，同学们 ，berfikir, retain 嘛 ，berfikir dengan sewajar sama ada pengguna mak penggunaan barangan tersebut adalah perlu. Contohnya, tidak mengguna bag plastik yang hanya dapat diguna sekali sahaja. 一个 contoh 咯。这边有很多个传道啊，你写一个就够了。Repair 呢，就是 membaiki dan mengurangkan pemberian barangan yang baru， 这个要背起来。Contohnya barangan elektrik yang boleh dibaiki tidak perlu dipilih dibeli semula。第三 ，guna semula ma reuse， mengguna semula untuk memanjangkan hayatan hanya barangan， contohnya pakaian。OK， 然后第四 ，reduce， mengurangkan pembaziran。Reduce 嘛，减少。OK， 传统呢 ，air，electric，air 跟 electric 咯。然后最后 recycle， kita semula mengita semula untuk mengurangkan penggunaan sumber alam sekitar seperti kertas, surat khabar, tin, kaca dan等等。OK， 好，第 C， 这个你看这些树 ，mengakibatkan gangguan cuaca， nyatakan perubahan yang dialami akibat gangguan cuaca。这个焚烧森林啊，你看到火吗？还在烧那个森林。Tabora hujan tidak menentu, udara menjadi kering dan mudah berlaku jerebu. Terdapat kawasan yang mengalami kemarau teruk. OK， 这边呢写三个，给他三个。Hujan tidak menentu， 它会影响雨咯，影响下雨量，因为那个水蒸气上升了，或者是我们讲不足够有水蒸气去做那个云呐、啊。OK。好，然后第八题，八一啊，八一是什么来的 ？Amaran ber concept technology hijau， 这一个第八题是很好拿来做 technology 的复习的 ，technology hijau 的复习的。这一个 aircon 啊 ，suhu bernyaman udara yang ditetapkan pada suhu 24 membantu menjimatkan penggunaan tenaga elektrik 24度 ，membantu menjimatkan penggunaan tenaga elektrik。然后来到了二，这个是什么东西来的？看到这个 pipe 吗 ？OK， 这个水喉爆掉了。OK， 爆�ial了，我们应该要怎么样 ？Memastikan pipe bocor di rumah dibaiki dengan segera. Membuat aduan sekiranya terdapat kebocoran pipe. OK， 其中一句就可以了。OK， 好，第三个 ，This is a smoke-free facilities. OK， your cooperation is appreciated. Menetapkan dan mewaktakan kawasan bebas asap rokok.yang membantu mengurangkan pencemaran udara alam， 就是有些地方哦，你是可以吸烟的，你全部要吸烟的人，全部要抽烟的人，全部去那边吧。OK， 好，接下来啊，第四个 我们看到说这个包装的，OK， penggunaan bahan kimia。Biodegrasi untuk membersih dan menggunakan produk pembersih alam yang mesra alam. 有看过人家用 baking soda 跟醋拿来洗厕所啊，还是什么之类的吗 ？OK， 这个妈咪应该懂一点。OK， 这些我们叫做 biodegrasi。OK， bahan kimia biodegrasi untuk membersihkan dan menggunakan produk pembersihan alam yang mesra alam. OK， 好，然后了 ，park and ride。Park and ride 是叫你驾车多一点，还是叫你不要驾车多一点点？不要驾车多一点点。OK， 这个是membantu mengurangkan kesesakan lalu lintas yang dapat mengurangkan penggunaan bahan api fosil. Bahan api fosil 是什么东西，同学们 ？Bahan api fosil 就是 petroleum 跟
阿朗巴杜咯 ，OK， 好，然后到达了下一个，下一个你看到那个绿叶的吗？这个叶子 ，product yang mempunyai product yang mempunyai label，OK，、okay? di atas dihasilkan berdasarkan konsep teknologi hijau， nyatakan ciri-ciri produk itu， menjimatkan penggunaan tenaga dan sumber bahan api。Boleh dikita semula atau melalui amaran 5R. Perupadayaan meminimumkan kemerosotan alam sekitar. 其实你记得两个就很不错了。OK， 题目有时候不会这么过分叫你写这么多个。OK， 来到了最后一个 bahagian B 的总复习啊。Pada masa kini banyak syarikat memberikan penekahan dalam menghasilkan produk teknologi hijau. Apakah sebab langkah ini dilakukan? Apakah sebab langkah ini dilakukan?Pasaran dan permintaan untuk produk berdasarkan teknologi hijau semakin luas. OK. Permintaan untuk produk berdasarkan teknologi hijau semakin luas. Meningkatkan image syarikat sebagai sebuah syarikat yang memainkan peranan bertanggungjawab dalam mengatasi masalah alam sekitar. 这个会提高一个企业一间公司的形象。Meningkatkan image syarikat. OK. 好。Bahagian C, essay. Nyatakan aktiviti pertanian, okay, yang dijalankan di kawasan berikut. Okay, di segitiga jengkal kelapa sawit. Sri Aman 在 Sarawak 的，所以是 lada hitam. Kundasang 跟 Cameron Highland 一样的 tanaman hawa sederhana. Sabah bernam kelapa. 最后 Johor getah dan kelapa sawit.Nyatakan saling kait iklim di Malaysia tentang jenis hutan yang terdapat di Malaysia. Suhu tinggi dan hujan yang banyak menggalakkan pertumbuhan hutan hujan tropikal. Suhu tinggi, hujan yang banyak. Okay. Rahul berikan tiga contoh pokok-pokok pemutu. Cengkar, keruing, seraya, nyatu. Okay. 同学们记得两个就很不错了。Okay.还有一种叫 Meranti， Meranti 跟 Chengga 常常在一起的 ，OK。Berikan tiga contoh pokok， 好了啊。Pembalakan dijalankan semasa cuaca panas dan kering. Jelaskan pernyataan di atas. 为什么在 cuaca panas dan kering 的时候就去砍树呢？Pembalakan lebih mudah dijalankan berbanding dengan musim terkujung kerana keadaan jalan licin dan bahaya tanah luntur. OK, 下雨天好做事还是没有下雨天好做事？肯定是没有下雨天哦，做东西比较容易咯，比较没有这样危险哦。OK, 好，然后 CE, nyatakan keunikan aktiviti yang menarik minat berlancong ke tempat-tempat berikut, Pulau Redang dan Genting Highland. OK.Pulau Redang 主要是 menyelam scuba 潜水，我们讲的 diving。然后呢，跟丁海伦是suhu yang nyaman dan udara yang segar， taman tema 就主题式的一些花园会出现在那个云顶高原。OK， jelaskan sumbangan sektor pelancongan kepada negara kita， meningkatkan ekonomi negara dengan adanya pengairan masuk mata wang asing。它吸引很多外国游客嘛，所以使得我们的钱可以，外国人的钱可以进来，就是外国人在本地消费，那个就是我们国家赚钱的机会咯。OK， jelaskan kepentingan telekomunikasi di negara kita berdasarkan kategori negara, beraja dan cuaca. OK， negara meningkatkan integrasi dan perpaduan negara.Belajar memudahkan pencarian maklumat dan pembelajaran. Satelit cuaca memberi data-data ramalan cuaca dan fenomena alam. 一二三，这个要背起来哦，同学们。OK， 好，接下去 berbagai alat telekomunikasi digunakan untuk berbagai tujuan dalam kehidupan seharian. Berikan contoh etika semasa menggunakan alat telekomunikasi.Elakkan menyentuh isu-isu sensitif. Mengelakkan ciri-ciri sopan santun. Mengekalkan ciri-ciri sopan santun. Berhemah semasa menggunakan laman sesawang. OK, 这两个都很重要啊。 B
不要去再上网骂人，特别是骂国王啊，骂国家的领袖，你会被抓的。蒙个卡干奇里奇里手搬三顿，再怎么样都要很斯文的讲话 ，OK， 有礼貌的讲话啦。Telekomunikasi memberi kesan positif dan negatif. Jelaskan pernyataan tersebut. OK. 首先 dengan adanya telekomunikasi segala menjadi mudah. Menjadi mudah 这是 positif 咯。首先 positif 先啊。Menjadi mudah seperti urusan kewangan, pembayaran, memberi bara 等等的咯。OK. 这边写一个句子咯。Juga berlaku penyebaran maklumat palsu. OK. Maklumat palsu.Oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. OK, 这边还有一个 Namun penggunaan alat telekomunikasi untuk jangka masa yang panjang memudaratkan kesihatan. Penggunaan alat telekomunikasi untuk jangka masa yang panjang memudaratkan kesihatan. 这是第一句 negative、啊、第二句是 penyebaran maklumat palsu oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. 第二句咯 OK,好，然后来到了我们讲的，nyatakan peranan yang dimainkan oleh ibu bapa untuk memastikan kanak-kanak melayan internet dengan selamat. Ibu bapa 的主要的功用，主要的 peranan 是什么呢？ Mengambil langkah-langkah berikut. OK, 什么langkah? Mengehadkan masa untuk melayari internet. 这是第一个。Menggalakkan pemikiran kritis. Mengalahkan pemikiran kritis dan perlakuan sopan semasa berkomunikasi dalam talian. 鼓励孩子呢用比较全面、比较开动、开放的方法，或者是比较有礼貌的方法，当在线沟通的时候。Letakkan komputer di ruang keluarga dan bukannya di bilik anak-anak. OK, di ruang keluarga dan bukannya di bilik anak-anak.Pastikan maklumat peribadi mereka tidak didedah di internet. 这是你的那个ibu bapa可以有的功能。同学们写其中三个就够了。OK? 好，一项，最后第二题了。一项。然后整课整个 form 2呢我们就结束了。OK? 好，最后第二题一哦。一不需要做。考试不会如此般的问你的。Huraikan berikut berdasarkan gambar raja di bawah. MSC 是什么东西呢？MSC 主要是 OK 这个是 FRFE Kawasan Utama Cyberjaya OK Menara Berkembang Petronas KLIA dan Putrajaya 整个 Berkembang Petronas KLIA Putrajaya 三个地方tujuan Menarik syarikat-syarikat berteknologi tinggi beroperasi di sini dengan memberikan pengecualian cukai syarikat dan kemudahan capaian internet yang laju. OK? 处理掉。好，同学们 ,Form 2最后一份复习考卷完了。这是考试前非常好非常好拿来阅读的一份考卷。OK?好好的考试加油谢谢。